Assalamualaikum dan salam Sarawak ku sayang. Buletin Ukas edisi petang 2 Oktober 2020 bersama saya, Lia Amira Anarigos. Tumpuan berita, Kerajaan Sarawak telah melaksanakan pengurusan hutan lestari bagi memastikan kawasan di negeri ini sentiasa diliputi dengan hutan. Timbalan Ketua Menteri Sarawak, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, ini penting untuk memastikan urusan tersebut akan dapat dimantapkan dengan kerjasama pelesen-pelesen balak. Dan kita begitu komit untuk melaksanakan sustainable forest management. Dan disebabkan itu, kita telah pun membuat keputusan untuk menjadikannya mandatory bagi pelesen-pelesen balak untuk mendapatkan certification. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang APC 2020 Jabatan Hutan Sarawak di Miri pada Khamis. Dalam pada itu, Dato' Amar Awang Tengah menzahirkan rasa puas hati dengan keupayaan Jabatan Hutan mengekalkan keluasan kawasan berhutan di Sarawak. Kita mempunyai polisi guna tanah yang jelas dan komprehensif dan selari dengan dasar-dasar kerajaan negeri. Di mana melalui polisi ini seluas 6 juta hektar dijadikan sebagai kawasan hutan simpan kekal, manakala 1 juta hektar pula dijadikan sebagai kawasan terlindung. Terdahulu semasa berucap, Pengarah Jabatan Hutan Sarawak Datuk Hamdin Mohamad berkata, selain penyampaian APC kepada 72 orang penerima bagi tahun penilaian 2019, pelbagai anugerah lain turut disediakan. Antara anugerah-anugerah lain, anugerah-anugerah baru yang diperkenalkan oleh Jabatan Hutan Sarawak bagi menghargai kaki tangan kami adalah seperti berikut. Anugerah Pegawai Contoh bagi tiga kategori utama, iaitu kumpulan pengurusan dan profesional, kumpulan sokongan 1 dan kumpulan sokongan 2. Anugerah yang kedua ialah anugerah pasukan berprestasi tinggi yang di Jabatan Hutan Sarawak, dan yang ketiga anugerah pejabat hutan wilayah terbaik. Majlis sama turut meraikan seramai 24 orang kakitangan Jabatan Hutan Sarawak yang telah dan akan bersara bagi tahun 2020. Berita seterusnya, Kerajaan Sarawak serius dalam usaha mengembangkan pendidikan sains dan teknologi di negeri ini melalui penubuhan Pusat Sains Sarawak. Menurut Menteri Pendidikan, Sains dan Penyelidikan Teknologi, Datuk Seri Michael Manyinjawong, penubuhan pusat berkenaan merupakan usaha kerajaan negeri untuk melahirkan generasi baru yang kreatif, inovatif dan kompetitif untuk mencapai sasaran menjadikan Sarawak sebagai negeri berpendapatan tinggi. Katanya, Kerajaan Negeri melalui inisiatif Kementerian Pendidikan memfokuskan kepada usaha untuk melahirkan modal insan dalam pendidikan sains dan teknologi. So the objective of establishing a science center is to provide rich learning environment to create interest, awareness and enthusiasm in science for students, teachers and the community at large. We need a science center that can provide an environment and exposure to the general public, especially young people, about science, technology, discovery in an interactive, fun and informal way. Berucap semasa Majlis Pecah Tanah Tapak Pusat Sains Sarawak yang dirasmikan oleh Ketua Menteri, Dato' Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg di Kuching pada Khamis, Dato' Sri Michael sekali lagi menegaskan penubuhan sekolah antarabangsa di Sarawak adalah sah dan tidak melanggar Akta Pendidikan 1966. There was an Education Act 1996 which made it mandatory for all preschool, primary schools, secondary schools and tertiary institutions to use Bahasa Malaysia as a medium of instruction, with the exception of school board expatriate and also private schools. So ours does not fall under that act. Ours fall under the private school, because our private school will be owned by Sanyong Service
Senerian Bahad, operated by Sanyong Service Senerian Bahad. So this is a private entity. So our international school learning chairman is lawful. Laporan seterusnya mengenai peruntukan pinjaman rumah panjang. Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri Undang-Undang dan Adat Bumiputera Sarawak, Datuk John Sikitayan berkata, Kerajaan Sarawak telah memperuntukkan RM50 juta, manakala Kerajaan Persekutuan memperuntukkan RM10 juta bagi membiayai kemudahan pinjaman membina rumah panjang. Cuba tahun dulu bisi kena dai tahun 2019. Nadai. Ah tahun 18 nadai 19 nadai lebih banyak pegawai mahdil cuba. Nadai nambah gig kita Sarawak. Kengkak kebisi ni kita Sarawak saja. Nadai ke tahun tu kita itu bernasib lawan perintah kena bertukar ngagai perintah Perikatan Nasional lalu sidak bisi nyumbang ke 10 juta. Baik, 10 juta nya. Nambah ni kita dari Sarawak tumpu dari kerja GPS ke 50,000 jadi 50 juta. Semasa berucap dalam majlis menandatangani dokumen pembiayaan rumah panjang di Tatau pada Khamis, beliau berharap agar Kerajaan Sarawak dan Kerajaan Persekutuan dapat menambah peruntukan pinjaman ini pada masa depan. Selanjutnya, para pembanci yang dilantik bagi kawasan daerah Bau merupakan duta kepada daerah berkenaan selain melakukan tugasan bancian bagi Jabatan Perangkaan Malaysia untuk pelaksanaan banci penduduk dan perumahan 2020. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tasik Biru Datuk Henry Harry Jinek berkata, seramai 25 penyelia dan 150 pembanci telah dilantik bagi daerah Bau untuk banci 2020. Menurutnya, selain mengumpulkan data dan maklumat mengenai penduduk di daerah Bau, mereka juga diminta melakukan kajian berhubung aspek pembangunan di setiap kampung. This is another plus point sebagai pembanci, because you are now the ambassador of the district. When you go to every corner of the kampung, setiap tempat, kamu akan merasai kampung ini dibandingkan dengan kampung yang itu, ada kekurangan, ada saja kelemahan dari segi pertakbirannya. Dengan cara kita bergaul dengan orang kampung, what is the key? Sama ada dari segi modal insan, sama ada dari segi infrastruktur, sama ada dari segi pendekatan rakyat dengan kita orang sebagai pembanci. Saya mau kamu buat detail. Setiap perjalanan kamu, kamu cantikkan. Semasa taklimat banci 2020 kepada pembanci di Dewan Suara Bau pada Khamis, beliau berharap masyarakat setempat dapat memberikan kerjasama kepada para pembanci dalam memastikan data berkaitan penduduk dan keluarga adalah tepat. Beralih ke laporan persediaan konvensyen khas Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB, Zon Sibu yang akan berlangsung esok. Seramai 951 perwakilan dijangka menghadiri konvensyen khas tersebut yang bertemakan Hak Sarawak Diutamakan, Pembangunan Diperkasakan. Konvensyen khas PBB Zon Sibu itu akan disempurnakan oleh Yang di-Pertua PBB Sarawak yang juga Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Abang Zohari. Sebanyak 25 cawangan termasuk 12 wakil rakyat dari PBB Zon Sibu dijangka turut menghadiri konvensyen khas selama sehari itu. Berikut merupakan antara cawangan PBB Zon Sibu yang akan terlibat dalam konvensyen khas PBB Zon Sibu. Sekian edisi petang bersama saya Lia Amira dan kru penerbitan. Ikuti laporan berikutnya dalam edisi malam. Dapatkan pelbagai berita terkini Sarawak setiap hari di Facebook, Instagram, Twitter dan aplikasi Telegram, Buletin UKAS serta UKAS Channel di YouTube. Salam UKAS.